الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. الحمد لله وكفى صلاة وسلاما دائمين متلازمين على حبيبنا المصطفى وعلى خاتمهم وأكرمهم وأشرفهم حبيب الله وحبيبنا وشفيعنا وزهرنا ومولانا محمد وعلى آله الطاهرين وأصحابه المجاهدين أنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف به الغمة وجاهد في سبيل الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. تركنا على محجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. اللهم افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم آمين ya Rabbal Alamin. Yang dihormati Tuan Imam, Tuan Bilal, seluruh barisan kepimpinan Surau, tuan-tuan dan puan-puan, hadirin dan hadirat, muslimin, muslimat, para jamaah yang dikasihi dan dirahmati Allah. Pertamanya, marilah sama-sama kita memanjatkan kesyukuran kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan nikmat, pemberian dan anugerah yang masih lagi diberikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala kepada kita pada pagi ini. Mudah-mudahan setiap apapun yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala pada kita dapat untuk kita melaksanakan ataupun dapat kita pergunakan dengan sebaik yang mungkin. Serta mudah-mudahan setiap apapun yang kita lakukan ini akan mendapat pahala dan ganjaran daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allahumma amin ya Rabbal Alamin. Para hadirin dan hadirat, muslimin muslimat yang dikasihi dan dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, tidak beberapa lama lagi kita akan berhadapan dengan bulan Ramadan, bulan yang begitu diharapkan oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, seluruh para sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Justru itulah tidak hairan kita melihat para sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam begitu mengharapkan dalam tempoh 6 bulan sebelum datangnya Ramadan, mereka berdoa agar mereka dapat mampu untuk sampai ke bulan Ramadan. Maka dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam riwayat daripada Imam Tabrani, yang walaupun kategori kedudukan hadis itu dianggap sebagai hadis yang dhaif, tapi kita mengambil dari sudut matan hadis tersebut ataupun salah satu daripada doa yang dihimpunkan melalui Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Rasulullah berdoa, di antaranya doa yang biasa kita kenal, biasa kita dengar. Rasulullah berdoa, Allahumma barik lana fi Rajabin wa Sya'bana wa barik lana fi Ramadan. Ya Allah, ya Tuhan kami, berikanlah keberkatan kepada kami pada bulan Ramadan, pada bulan Rajab dan juga pada bulan Sya'ban, dan berikanlah juga keberkatan pada kami pada bulan Ramadan. Ataupun kita dengar dengan kalimah wa ballighna Ramadan, sampaikanlah kami ini sehingga masuk pada bulan Ramadan. Dan begitu juga para sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam di dalam catatan hadis-hadis yang diungkapkan ataupun diriwayatkan oleh Imam Tabrani rahimahullah, yang menyebutkan antara di kalangan mereka ini, mereka berdoa bila masuknya bulan Ramadan, mereka minta pada Allah Subhanahu wa Ta'ala agar Ramadan itu menjadi milik mereka dan agar Ramadan itu diserahkan kepada mereka, mereka dapat melaksanakan Ramadan dengan sebaik yang mungkin. Dan mereka juga berdoa, Allahumma rzuqni fihi, ya Allah ya Tuhanku,
kurniakanlah kepada aku padanya dengan sebarang bentuk kebaikan-kebaikan yang dimohon. Dan mereka minta berlindung kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Wa a'idhni fi, ya Allah lindungilah aku padanya, minal kasli wal fatrati wal kasli. Di antara doa yang mereka pohonkan, ya Allah ya Tuhan, aku minta berlindung dengan Engkau daripada sifat malas. Aku berlindung dengan Engkau daripada sifat letih, daripada sifat al-fatrah, luntur akan semangat, daripada sifat samah, bosan, dan juga daripada sebarang bentuk sifat-sifat an-nu'as, mengantuk dan sebagainya. Itu di antara doa yang dipohon oleh para sahabat Nabi SAW, yang mudah-mudahan mereka dapat melaksanakan ibadah dengan sebaik yang mungkin. Sebab itulah para muslimin muslimat yang dikasihi dan dirahmati oleh Allah Subhanahu wa ta'ala, kita perlu untuk bersiap sedia daripada awal. Sediakan diri kita ini untuk kita hadapi Ramadan. Maka tidak lain dan tidak bukan kita memikirkan perkara-perkara yang boleh membawa kepada kita kekuatan-kekuatan agar kita dapat mengisi Ramadan pada kali ini dengan sebaik yang mungkin, dengan sepenuh dan sesemangat yang kita miliki, insya-Allah. Pagi ini insya-Allah kita akan cuba membicarakan topik yang ke-22 di dalam kitab La Tahzan yang bertajuk Salat Ubat Mujarab Pengusir Kesedihan. Salat adalah merupakan ibadah yang ia adalah merupakan ruknun min arkanil Islam, salah satu daripada rukun-rukun Islam. Buniyal Islamu ala khamsin, syahadatu an la ilaha illallah wa anna Muhammadan Rasulullah wa iqamus salat wa ita'uz zakat ila akhir hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Islam itu dibina di atas 5 dasar utama. Yang pertama iaitulah dengan mengucap 2 kalimah syahadat. Tiada Tuhan yang disembah melainkan Allah dan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu bersuruh Allah. Dan diikuti dengan dasar yang kedua, iqamus salat, dengan melaksanakan ibadah solat. Solat adalah merupakan asas utama dalam Islam. Ia merupakan tiang yang kalau sekiranya tiang tidak ada dalam sesebuah bangunan, itu pasti bangunan tidak akan terbina. Begitu jugalah Islam tidak mungkin akan dapat dibina dalam kehidupan kita sekiranya ibadah solat itu ditinggalkan. Dan terdapat dalam beberapa hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, saya cuba bawakan ada beberapa hadis Nabi yang menyentuh secara khusus yang berkait tentang bab ibadah solat ini. Di antaranya hadis riwayat daripada Abi Dawud radhiyallahu anhu menyatakan, as-salat, sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam semasa Rasulullah berada dalam keadaan sakit. Jadi saat ketika Rasulullah berada dalam keadaan sakit sebelum bertemu dengan Allah Subhanahu wa taala, Rasulullah berpesan kepada seluruh para sahabat Nabi yang hadir ketika itu. Rasulullah mengucapkan as-salat, as-salat wa ma malakat aymanukum. Jagalah kamu akan sembahyang, jagalah kamu akan sembahyang, dan apa yang kamu miliki daripada hamba-hamba sahaya kamu. Hadis yang pertama. Yang kedua, salah seorang sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam bertanya kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wahai Rasulullah, iaitulah antaranya Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu, ya Rasulullah, ayyul a'mali afdal? Wahai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, apakah amalan yang paling afdal dalam kehidupan kami? Maka ketika itu Rasulullah menyebut dengan 3 perkara. Perkara yang pertama sekali yang disebut oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, as-salatu ala waqtiha, iaitulah kamu menunaikan salat di atas waktunya. Jangan sampai kamu tidak melaksanakan ibadah salat yang telah difardukan oleh Allah Subhanahu wa taala. Berikutnya juga kita melihat dalam hadis muttafaqun alaih, hadis riwayat daripada Imam Al-Bukhari dan juga Imam Muslim, daripada Abi Hurairah radhiyallahu anhu, sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, ara'aitum law anna nahran bi babi ahadikum yaghtasilu fihi kulla yawmin 5 marrat hal yabqa min daranihi shay'? Qalu la yabqa min daranihi shay'. Fadzalika mathalus salawatil khams yamhullahu bihinnal khataya.
Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bertanya kepada sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Wahai sahabat-sahabatku, ara'aita inna fi babi ahadikum, apa pandangan kamu sekiranya di hadapan pintu salah seorang daripada kamu itu ada sungai, ya, yang tasilu fihi, mereka mandi padanya itu sebanyak 5 kali dalam sehari. Hal yabqa min daranihi syai', adakah ada sedikit kotoran yang ada pada diri mereka dengan sebab mereka mandi dalam tempoh 5 kali pada air sungai yang ada ketika itu?" Maka sahabat Nabi SAW berfikir, dah kalau katakan satu hari mandi 3 kali pun rasa-rasa bersih, ya, diri kita 3 hari bersih, apatah lagi 5 kali kita mandi, dalam keadaan kita mandi ketika itu dengan air sungai yang bersih ketika itu, pastinya anggota badan kita bersih daripada sebarang bentuk kotoran, ya. Dan Rasulullah pun menyatakan, "Fadzalika", ya, begitulah, ya, mathal salawatil khams, perumpamaan yang diberikan kepada salat 5 waktu, yang mana dengan salat 5 waktu yang kita laksanakan, tujuan dan matlamat utamanya adalah untuk membersihkan sebarang dosa-dosa yang kita lakukan. Kita jaga sembahyang, kita laksanakan ibadah solat itu, rupa-rupanya dengan kita melaksanakan ibadah solat ini, tuan-tuan dan puan-puan sekalian, dia dapat membersihkan sebarang bentuk kesalahan-kesalahan, dosa-dosa kecil yang kita lakukan di hadapan Allah Subhanahu wa ta'ala. Betapa sayangnya Allah Subhanahu wa ta'ala, Allah wajibkan kepada kita. Kalau solat tidak diwajibkan, pasti kita tidak akan melaksanakan ibadah solat. Bukan sekadar diwajibkan, dikurangkan daripada 50 menjadi 5 waktu yang diwajibkan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Dan dengan wajib inilah menyebabkan kita bersungguh untuk melaksanakan ibadah solat tersebut. Dan rupa-rupanya Allah mengarahkan dan mewajibkan kepada kita untuk melaksanakan ibadah solat ini tidak lain dan tidak bukan adalah bertujuan untuk membersihkan kotoran dosa-dosa yang kita lakukan sepanjang kehidupan kita di muka bumi Allah Subhanahu wa ta'ala. Firman Allah Subhanahu wa ta'ala di dalam surah Al-Baqarah ayat 153. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu ista'inu bis-sabri was-salah. Wahai orang-orang yang beriman, mintalah pertolongan kepada Allah dengan sabar dan juga salat. Dalam surah Al-Baqarah ayat sebelum daripada itu, pada juzuk yang pertama, Allah tidak menyebut dengan ya ayyuhalladzina amanu, tapi disebut terus wasta'inu bis-sabri was-salah wa innaha lakabiratun illa 'alal khashi'in. Dan di dalam ayat ini Allah menyentuh dan memanggil semula manusia. Surah Al-Baqarah juga Allah menyebut untuk kali yang kedua dengan panggilan khusus kepada orang yang beriman. Wahai orang-orang yang beriman. Bayangkan tuan-tuan dan puan-puan sekalian, yang memanggil ini bukan manusia. Yang memanggil ini bukannya tuanku, bukan orang yang memiliki jawatan memanggil kita, tapi yang memanggil kita ini adalah Allah Subhanahu wa ta'ala. Subhanallah, Allah panggil, hei orang-orang yang beriman, wahai orang-orang yang beriman, ista'inu bis-sabri was-salah. Dalam hidup kita ini tuan-tuan dan puan-puan sekalian, kita akan berdepan dengan berbagai bentuk ujian-ujian dalam kehidupan kita, ya. Kita akan hadapi setiap ujian dalam kehidupan kita. وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِنَ الْخَوْفِ وَالْجُوعِ وَنَقْصٍ مِنَ الْأَمْوَالِ وَالْأَنْفُسِ وَالثَّمَرَاتِ وَبَشِّرِ الصَّابِرِينَ. Allah Subhanahu wa ta'ala menyatakan, dan memang kami akan menguji kepada kamu. وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِنَ الْخَوْفِ, dengan sesuatu daripada sifat rasa takut dalam hidup kita. Tak ada manusia yang ketika hidup di muka bumi Allah Subhanahu wa ta'ala berada dalam keadaan sentiasa tidak ada rasa takut. Kita ada memiliki rasa takut. Dan ketakutan ini adalah merupakan salah satu ujian daripada Allah Subhanahu wa ta'ala. Diminta untuk kita berjuang dan berperang, dengan kita mempertaruhkan nyawa kita ini. Tak ramai di kalangan kita yang sanggup. Bahkan di kalangan para sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam, apabila diminta untuk berjuang dan berperang, menitiskan darah mereka, hatta nyawa mereka terpaksa korbankan. Ketika itu mereka memberikan alasan, ya, kami ada masalah sedikit dengan keluarga kami nak jaga keluarga kami. Ketika itu
itu Allah uji dengan buah-buahan yang ranum, pokok yang subur, tumbuh-tumbuhan yang begitu banyak ketika itu, akhirnya mereka menggunakan alasan-alasan seumpama itu untuk tidak berjuang bersama dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Itulah yang berlaku kepada 3 orang sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam yang berjuang dalam medan pertempuran Tabuk. Dan itulah juga ujian yang Allah Subhanahu wa taala berikan kepada kita. Yang kedua, Allah uji juga dengan kita dengan sifat lapar. Ni Ramadan dah dekat, tuan-tuan dan puan-puan sekalian, lapar kita. Bila masuk Ramadan, macam-macam sakit yang datang kepada kita, gastriknya, apa lagi penyakit yang ada, untuk kita berikan alasan untuk tidak berpuasa. Sebab kita terpaksa untuk menahan lapar, kita terpaksa untuk bertahan tidak makan selepas salat subuh, sehinggalah sampai kepada masuk waktu maghrib, tempoh masa yang dirasakan begitu lama bagi kita. Lantaran daripada itu, ia merupakan ujian daripada Allah Subhanahu wa taala. Wa naqsim minal amwal, Allah juga menguji kepada kita dengan kurangnya harta kita. Diwajibkan kepada kita untuk mengeluarkan zakat. Ya, nak keluarkan zakat ini bukan satu kerja yang mudah, melainkan ia merupakan satu arahan daripada Allah memaksa diri kita untuk mengeluarkan harta yang ada, yang tidak lain daripada harta yang kita keluarkan itu. Allah menyatakan wa tutahhirukum wa tuzakkihim biha. Tujuan daripada Al-Quran, daripada zakat itu diwajibkan adalah untuk membersihkan hati-hati kita dan juga membersihkan harta kita daripada sebarang bentuk kotoran-kotoran yang ada pada harta yang kita miliki. Itulah kewajipan zakat yang diwajibkan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Tetapi tidak ramai di kalangan kita yang berkesanggupan untuk mengeluarkan harta. Cuba kita perhatikan dengan bab sedekah sahaja. Bab sedekah, kita nak keluarkan wang yang kita ada, kita nak berikan kepada orang, itu pun banyak kita berfikir, banyak berikan alasan, bertanya terlebih dahulu, ya, kamu daripada mana, di mana dan sebagainya. Betul, baik kita bertanya, betul, ya, dalam Islam mengajar kepada kita untuk menyiasat dan meneliti. Tapi sampai kepada terlalu, ya, sehingga menyebabkan sampai kepada keterlaluan sehingga menyebabkan kita tidak ingin memberikan bantuan seumpama itu adalah merupakan satu perkara yang tidak dikehendaki oleh Allah Subhanahu wa taala. Ya. Jadi sebelum masuk bulan Ramadan ini, perhatikan dalam diri kita, kalau rasa-rasa kita bakhil, tidak memiliki sifat untuk memberikan sesuatu dan memberikan sedekah, bantuan, sumbangan dan sebagainya, ya, maka pada sebelum Ramadan ini kita usahakan dalam diri kita ada perasaan untuk sentiasa membantu orang. Sebab dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, Rasulullah pernah bersabda, "Man fattara sha'iman," barang siapa yang memberikan makan kepada orang-orang yang berpuasa itu, kana lahu mithlu ajrihi min ghairi an yanqus. Ya, Rasulullah menyatakan baginya itu seumpama pahala yang ada pada orang yang berpuasa. Mithlu sha'im. Bayangkan kalau sekiranya orang yang berpuasa itu hidupnya daripada pagi sampai ke petang dengan membaca Al-Quran. Bayangkan daripada pagi sampai ke petang hidupnya dengan berzikir kepada Allah Subhanahu wa taala. Pahala yang dia perolehi itu juga akan sampai kepada orang yang hanya sekadar memberikan makan kepada Allah. Tuan-tuan, kita nak dapat pahala yang banyak. Ramadan ini kita mahukan bagi makan orang-orang yang berpuasa. Cukup dengan hanya sekadar air, minuman susu, cukup hanya sekadar kita memberikan sebiji kurma, itu sudah diberikan nilaian di sisi Allah Subhanahu wa taala. Wa naqsim minal amwal, Allah uji kita dengan kekurangan daripada harta kita. Wal anfus, begitu juga Allah Subhanahu wa taala menguji kita dari sudut jiwa yang ada pada diri kita. Keadaan diri kita, fizikal kita ada kekurangan-kekurangan. Ada yang lebih pada diri kita dan ada yang kurang bagi diri kita. Tidak ada manusia yang Allah Subhanahu wa taala hidupkan di muka bumi ini dalam keadaan perfect, dalam keadaan sempurna, tidak ada. Sebaliknya Allah Subhanahu wa taala jadikan sedemikian rupa agar kita saling bantu-membantu. Yang kurang disempurnakan oleh orang yang diberikan kelebihan oleh Allah Subhanahu wa taala, dibantu dengan orang yang lain, maka akan sempurnalah agama Allah Subhanahu wa taala yang Allah Subhanahu wa taala kurniakan kepada umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan di hujung daripada itu Allah menyatakan wa basyiris sabirin, dan bergembiralah bagi orang-orang yang bersabar. Maknanya apa dia? Dalam hidup kita ini, tuan-tuan dan puan-puan sekalian, kesemua ujian-ujian yang Allah uji kepada kita, tak mungkin kita akan berjaya atasi. Tidak mungkin kita berjaya untuk mengatasi
penyakit kekurangan yang ada pada diri kita, kekurangan dari sudut harta kita, kelaparan yang ada pada diri kita, ya, ketakutan yang ada pada diri kita, semuanya tidak mungkin mampu untuk kita atasi, melainkan yang pertama kena wujudkan sifat sabar dalam diri kita. Sabar adalah merupakan satu nilai yang penting dalam hidup kita, ya. Sabar dalam berpuasa, tahan, sabar, mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala berikan kepada kita sesuatu yang terbaik. Ketakutan, bersabar dengan ujian daripada Allah Subhanahu wa taala ini, maka Allah Subhanahu wa taala akan berikan kepada kita sesuatu dan kejayaan daripada Allah Subhanahu wa taala. Sebab itu dalam ayat ini Allah mengatakan, minta tolonglah kamu dalam melaksanakan seluruh tuntutan-tuntutan daripada Allah dengan bersabar. Nabi Yusuf alaihissalam puluhan tahun, akhirnya dengan kesabaran yang dihadapi oleh Nabi Yusuf alaihissalam, yang dilalui oleh Nabi Yusuf alaihissalam, Nabi Yusuf berjaya menjadi insan, menjadi manusia, dan bahkan menjadi Nabiullah yang dipuji oleh Allah Subhanahu wa taala, dan diangkat kedudukannya di sisi manusia semasa Nabi Yusuf alaihissalam, ya, diberikan kekuasaan oleh Allah di bumi Mesir. Dan begitu juga apa yang berlaku kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, bersabar dan akhirnya kejayaan diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan kemudian perkara yang kedua untuk mengatasi segala bentuk ujian daripada Allah, iaitulah dengan menunaikan ibadah solat. Tuan-tuan, apabila kita menghadapi suatu kesusahan, Rasulullah yang disebut dalam suatu hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam idza hazabahu amrun shalla rak'atain, atau kama qala Nabi sallallahu alaihi wasallam. Apabila Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menghadapi suatu situasi ketegangan dalam ia melaksanakan sesuatu kerja, hazabahu amrun, ditimpa dengan sesuatu permasalahan, antara daripada itu Rasulullah menunaikan solat sebanyak 2 rakaat yang kita kenal solat itu dengan nama solat hajat. Walaupun tidak disebut secara khusus dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, maka para ulama mengambil kias daripada hadis itu dengan menyatakan solat tersebut adalah merupakan solat hajat, ya, dengan mengharapkan sesuatu, minta bantuan daripada Allah Subhanahu wa taala. Jadi dengan solat itulah yang akan dapat membantu diri kita melaksanakan apa jua perintah dan arahan-arahan daripada Allah Subhanahu wa taala. Apabila ketakutan meliputi anda, kesedihan menghimpit anda, dan kerisauan mencekik anda, maka bersegeralah anda mendirikan solat, nescaya jiwa anda akan kembali tenteram dan tenang. Sesungguhnya solat itu atas izin Allah boleh menjaga anda dengan menghilangkan kesedihan dan kerisauan yang menghimpit anda selama ini. Allah, ada perasaan takut, ada perasaan sedih, ada perasaan risau, segala perasaan-perasaan seumpama ini adalah merupakan suatu yang melingkari kehidupan manusia. Tak ada manusia yang hidupnya tak pernah risau, tak ada manusia yang hidupnya tidak pernah timbul perasaan sedih. Tak ada. Kita akan bersedih, kita akan risau, kita akan takut, dan segala perasaan-perasaan ini, kata pengarang kita, nak selesaikan dengan segera kita mendirikan ibadah solat. Rasulullah disebut dalam satu hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, Rasulullah menyatakan, ya, wa ju'ilat qurratu 'aini fi shalah. Tuan-tuan, Rasulullah kata, sesungguhnya dijadikan penghibur pandangan hati aku dan mata aku ini dengan menunaikan ibadah solat. Jadi solat itu adalah merupakan hiburan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Begitu juga hiburan kepada para sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam, ya. Jadi kan ada dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, ditambah dengan kita melaksanakan ibadah solat 5 waktu, dan kemudian diisi dengan melaksanakan solat sunat sebanyak 12 rakaat yang disebut dengan nama solat sunat rawatib, ya. 4 rakaat selepas zuhur, 4 rakaat sebelum zuhur, itu dinyatakan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. 2 rakaat selepas solat maghrib, ya. 2 rakaat dalam riwayat 4 rakaat sesudah daripada solat isya, 2 rakaat sebelum subuh. Di antara solat-solat sunat ini yang Rasulullah kata, barang siapa yang melaksanakan solat sunat rawatib tersebut sebanyak 12 rakaat, Rasulullah kata, aku berikan jaminan kepadanya untuk masuk dalam syurga Allah Subhanahu wa taala. Sehingga seorang isteri baginda sallallahu alaihi wasallam, jika tidak silap Ummu Habibah, yang mendengar hadis tersebut, kata Ummu Habibah radhiyallahu anha,
Beliau menyatakan, semenjak aku mendengar ucapan dan ungkapan baginda sallallahu alaihi wasallam ini, aku tidak pernah meninggalkan amalan yang telah diminta oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Subhanallah, para sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam bila mendengar sahaja nasihat, wasiat daripada Rasulullah, mereka tidak akan tinggalkan. Seperti mana yang berlaku kepada Abi Hurairah radhiyallahu anhu, yang apabila Rasulullah minta, Rasulullah berikan kepada Abi Hurairah dengan 3 perkara. Yang pertama, sebelum tidur tunaikan solat sunat 3 rakaat ataupun solat sunat witir. Kemudian berpuasa dengan puasa bayam 13, 14 dan juga 15 di pertengahan bulan. Dan kemudian solat sunat duha. Lantaran sesudah mendengar akan ucapan baginda sallallahu alaihi wasallam ini, maka Abi Hurairah radhiyallahu anhu menyatakan, aku tidak pernah meninggalkan arahan dan nasihat daripada Rasulullah semenjak aku mendengar perintah ataupun nasihat-nasihat ini. Subhanallah, begitulah yang dilakukan oleh para sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jiwa akan tenteram dengan kita menunaikan ibadah solat. Tuan-tuan, pagi ini alhamdulillah kita tunaikan solat subuh, yang mana kita tahu dalam solat subuh ini suatu perkara yang paling menarik. Rasulullah menyatakan, pertama, solat subuh ini, sesiapa yang menunaikan solat subuh, dia berada di bawah jaminan Allah. Man shalla subha fa huwa fi dhimmatillah. Kita tunaikan solat subuh, kita berada di bawah jaminan daripada Allah Subhanahu wa taala. Yang kedua, kita datang tadi, cahaya daripada Allah, Allah telah memberikan kepada kita. Basyiril masya'in, berikanlah berita gembira kepada orang yang berjalan dalam suasana yang gelap ke masjid, ke rumah Allah Subhanahu wa taala dengan cahaya yang sempurna nanti pada hari kiamat. Yang ketiga, solat subuh ini di antara solat yang begitu tidak diambil berat oleh kelompok munafikin. Asfalus salati indal munafikin, seberat-berat solat di sisi orang-orang munafik 2 waktu. Apa dia? Iaitulah solat Isya dan juga solat subuh. Kalaulah sekiranya mereka tahu apa yang ada pada keduanya, la atau huma habwan, nescaya mereka akan datang dalam keadaan merangkak. Subhanallah, kelebihan yang diberikan oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berdasar kepada hadis-hadis tersebut. Baik. Kemudian ketika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dirundung masalah, baginda bersabda kepada Bilal ibn Rabah radhiyallahu anhu, ya Bilal, arihna bis salat. Wahai Bilal, arihna, rehatkanlah kami, aku dapat merasa tenang dengan sembahyang. Arihna, rehat kita. Ya Allah, masa berehat kita ini dengan bersembahyang. Tapi apa yang kita lakukan, tuan-tuan, masa berehat kita? Banyak kita bersembah. Dengan waktu kosong yang kita ada, kita pergunakan dengan perkara-perkara yang tidak bermanfaat. Ya. Rasulullah SAW minta kepada kita supaya kita lakukan perkara-perkara yang bermanfaat. Ya. Rasulullah minta kepada kita gunakan. Sebab itu dalam Al-Quran Allah menyebut dengan perkataan sabiqu bil khairat, sari'u wa sari'u ila maghfirah. Apa maksud daripada kalimah sabiqu? Berlumba-lumbalah kamu, bersegeralah kamu. Sari'u, semuanya dipergunakan dengan wazan fa'ala. Ya, dengan penggunaan kalimah ataupun formula fa'ala ini, dia memberikan arti usaha yang berlipat kali ganda. Bukan hanya sekadar usaha begitu sahaja, tapi diminta oleh Allah Subhanahu wa taala agar kita bersungguh-sungguh dan kita usahakan dengan sesungguh yang mungkin. Untuk mendapatkan kebaikan-kebaikan tersebut, kita perlu usahakan. Dan begitulah di dalam solat ini Rasulullah menyatakan, arihna bis salat, wahai Bilal, tolong rehatkan minda dan pemikiran kami ini dengan menunaikan ibadah salat di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Justru dengan kita mengenal ibadah salat ini, di samping kita tahu, tuan-tuan dan puan-puan sekalian, bahawa salat dari sudut bahasa itu adalah doa. As-salatu lughatan ad-du'a. Sembahyang dari sudut bahasa adalah doa. Kita mohon doa kepada Allah Subhanahu wa taala. Dalam hidup kita ini, tuan-tuan dan puan-puan sekalian, Allah minta kepada kita isi kehidupan kita ini dengan sentiasa merintih dan memohon kepada Allah. Ruangan hidup kita ini 24 jam yang Allah Subhanahu wa taala berikan kepada kita ini, masa kita singkat. Ya, dengan kesingkatan masa yang ada, Allah minta kepada kita supaya banyakkan doa. Tengok dalam kitab Al-Azkar itu, bukan main banyak doa-doa yang ada. Dalam kitab A'malul Lail an-Nahar wal Lail, ya, A'malul Lail wan Nahar,
Amalan-amalan waktu malam dan juga amalan waktu siang, bukan main, banyak doa-doa yang telah dianjurkan kepada kita untuk memohon. Yang kalau kita cuba untuk mengamalkannya, tuan-tuan dan puan-puan sekalian, pasti masa kita akan terisi dengan sepenuh-penuhnya dengan kita memohon doa kepada Allah Subhanahu wa taala. Doa kita keluar daripada rumah, doa kita sampai ke masjid, doa kita masuk ke dalam masjid, doa kita keluar daripada masjid, doa nak masuk ke tandas, doa nak naik dalam kereta, doa semasa kereta nak bergerak, doa kita memakai baju, ya, doa bersama dengan isteri, segalanya dipenuhi dengan doa-doa tersebut. Doa sebelum kita memulakan kerja, semuanya diisi dengan doa. Dan doa itu penting dalam kehidupan kita. Wa idza sa'alaka 'ibadi 'anni fa inni qarib. Dan apabila hamba-hambaku memohon dan meminta kepada aku, pasti aku akan berada dekat dengannya. Nak dekat dengan Allah Subhanahu wa taala, banyakkan doa. Itu dari sudut bahasa. Bahkan dari sudut syariat ataupun dari sudut istilah syaraknya itu, as-salah adalah merupakan ibadah maksusah, suatu ibadah yang khusus, ya, bil aqwalin wa af'al, daripada kata-kata dan daripada perbuatan, ya, dimulakan mubtadi'an, muftatahan, ya, dimulakan itu dengan takbir dan juga muhtatamatan, dan ditutup dengan memberikan salam dengan ucapan Assalamualaikum warahmatullahi. Itu dia ibadah solat. Cuba perhatikan waktu ketika kita menunaikan sembahyang, semuanya dipenuhi dengan doa. Kita menyebut inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin, doa iftitah. Kemudian kita membaca alhamdulillahi rabbil alamin, doa juga yang kita mohon kepada Allah, yang Allah doakan kepada kita. Apalagi saat ketika kita sujud, saat ketika kita rukuk, saat ketika kita duduk antara dua sujud, kita juga berdoa kepada Allah. Rabbighfirli warhamni wajburni warfa'ni warzuqni wahdini wa'afini wa'fu anni. Apakah itu bukan doa? Itu merupakan doa kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Nah, dalam sembahyang dipenuhi dengan doa kepada Allah Subhanahu wa taala. Tidak cukup dengan itu, diminta juga kepada kita selesai daripada ibadah solat, doa lagi kita kepada Allah Subhanahu wa taala, kita mohon pada Allah Subhanahu wa taala. Betapa banyak doa-doa yang Allah Subhanahu wa taala minta kepada kita untuk kita pergunakan sebagai perisai kehidupan kita. Ad-du'a'u silamul mu'min. Doa itu adalah merupakan senjata orang-orang yang beriman kepada Allah Subhanahu wa taala. Maka gunakanlah doa-doa seumpama ini, apatah lagi salat yang Allah Subhanahu wa taala berikan kepada kita sebagai salah satu kaedah untuk kita menyejukkan hati kita, sebagai salah satu sumber untuk melahirkan rasa bahagia kita sepanjang kehidupan kita di muka bumi Allah Subhanahu wa taala. Begitulah salat benar-benar merupakan penyejuk hati dan sumber kebahagiaan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tuan-tuan, kita melihat dalam sejarah, di antaranya kisah yang berlaku ke atas seorang at-tabi'in yang bernama salah seorang daripada ulama at-tabi'in, saya terlupa, tetapi anak kepada Az-Zubair, ya, Ibn Awwam radhiyallahu anhu, bukan Abdullah ibn Zubair, ya, salah seorang lagi daripada anak Az-Zubair ibn Awwam, ya, di mana kisahnya yang berlaku ke atas beliau satu ketika beliau di zaman pemerintahan di zaman pemerintahan Bani Umayyah. Jadi ketika itu beliau bercadang untuk pergi ke bumi Shah. Sampai di Shah, khalifah menyambut, ya, akan sahabat Nabi SAW ini, ya, adik kepada Abdullah ibn Zubair ibn Awwam. Jadi pada saat ketika itu, semasa sampai di bumi Shah, beliau berada dalam keadaan sakit. Kakinya ketika itu begitu sakit ketika berhadapan dengan khalifah ketika itu. Jadi khalifah bila melihat keadaannya, maka ketika itu khalifah pun berkata kepada Ibn Zubair ini, anak kepada Az-Zubair ibn Awwam, pada saat itu bila dilihat dan diperhatikan, tengok kakinya begitu teruk, dimintalah padanya, minta izin untuk saya memanggil beberapa orang doktor. Jadi doktor pakar ketika itu pun datang dan bertemu dengannya. Pada saat ketika itu doktor kata, ini kalau diperhatikan, jika dibiarkan penyakit tersebut boleh membawa maut, ya, kaki yang sakit ketika itu mesti dipotong lebih dahulu. Bila tahu sahaja dipotong, maka ketika itu doktor kata, di antara kata-kata yang diucapkan oleh doktor kata, saya berikan kepada kamu arak supaya saat ketika kaki kamu
apa pun semasa kamu dipotong. Dan Urwah ibn Zubair, Urwah ibn Zubair radhiyallahu anhu. Jadi Urwah ibn Zubair ketika itu pun berkata, kalaulah dengan sebab saya minum arak itu akan menghilangkan rasa sakit saya, maka saya tidak mahu, sebab saya tahu bahawa sesungguhnya arak ini adalah merupakan minuman yang diharamkan oleh Allah Subhanahu wa taala ke atas umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi dengan sebab itu, kalau kamu mahu untuk memotong kakiku, potonglah saat ketika aku menunaikan ibadah solat. Waktu ketika Urwah ibn Zubair menunaikan ibadah solat waktu itu, pada saat ketika itu Urwah ibn Zubair radhiyallahu anhu sujud. Waktu sujudnya itu doktor mengangkat sedikit kakinya ataupun mengangkat pakaiannya ketika itu dan memperlihatkan kakinya yang sakit. Ketika itulah dipotong kaki Urwah ibn Zubair. Urwah ibn Zubair tidak merasainya, sehinggalah sampai pada satu tahap dipotong begitu teruk sekali, dan akhirnya menyebabkan Urwah ibn Zubair pingsan. Dalam keadaan dia tidak merasa pun perkara tersebut, pingsan Urwah ibn Zubair. Dan sesudah pingsannya ketika itu dilihat kakinya telah pun dipotong, Urwah ibn Zubair mengucapkan alhamdulillah, pujian kepada Allah Subhanahu wa taala atas pemberian nikmat oleh Allah Subhanahu wa taala. Nikmat Allah membenarkan ataupun nikmat Allah menganugerahkan solat, dan solat itu juga memberikan ketenangan kepadanya dalam menghadapi penyakit yang sedang dihadapi. Subhanallah, solat potong kaki, tidak merasa apa-apa, tidak merasa kesakitan. Cuba kita menunaikan solat, potong kaki kita, apa yang kita rasa? Tak potong waktu itu dah menjerit dah, baru nampak pisau sedikit letak sahaja kat kaki kita, ya Allah, waktu itu kita telah pun mengadu ataupun kita telah pun menjerit dan sebagainya. Bayangkan itu yang dilakukan oleh para sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dan pernah juga berlaku dalam peperangan, saya terlupa, yang ketika itu seorang sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam satu peperangan bersama dengan Muaz bin Jabal radhiyallahu anhu. Jadi satu ketika di waktu malam, Muaz bin Jabal menjaga kawasan peperangan tersebut daripada dicerobohi oleh pihak musuh. Dan kemudian ketika giliran tersebut ditukar dengan seorang sahabat yang lain, Muaz bin Jabal radhiyallahu anhu pun tidur. Jadi ketika saat seorang sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam tadi menjaga kawasan tersebut, dia menunaikan solat sunat terlebih dahulu di waktu malam. Pada saat ketika dia menunaikan ibadah solat ketika itu, rupanya pihak musuh sedang mengintai dan melihat apa yang dilakukan olehnya, dan pada saat itu pihak musuh telah memanah akan kakinya, sehinggalah menyebabkan kakinya berdarah tanpa dia merasai akan kesakitan tersebut. Yang tahu cederanya lelaki tersebut ataupun sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam diketahui yang ia telah pun cedera apabila titisan darah-darah yang ada ketika itu menitis dan mengalir ke pipi Muaz bin Jabal. Muaz bin Jabal radhiyallahu anhu merasa apa yang dirasai air daripada mana ini, dan dilihat rupanya titisan darah yang sedang mengalir daripada tubuh sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam yang sedang berjaga untuk mempertahankan kawasan daripada dicerobohi oleh pihak musuh sedang ia menunaikan ibadah solat tersebut. La ilaha illallah. Begitulah yang berlaku di kalangan para sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam, menunaikan sembahyang tidak merasai akan apa pun yang berlaku ketika itu. Nah, satu persoalan yang perlu kita letakkan semula dalam diri kita, bagaimana pula kita dengan sembahyang, bagaimana pula kita dengan salat kita. Yang mana kalau kita lihat dengan realiti berlaku pada hari ini, kalau solat kalau boleh nak cepat, sembahyang kalau boleh jangan baca panjang-panjang. Kalau katakan seorang